Assalamualaikum semua. Kuliah diteruskan dengan bahagian seterusnya iaitu actuator, actuator penggerak. Okay, actuator ataupun bahasa Melayu penggerak. Kalau kita rujuk balik pneumatic block diagram. Okey, ada enam, elemen komponen dalam pneumatic block diagram. Jadi, actuator berada pada blok yang terakhir. Berada pada blok yang terakhir, maksudnya untuk sistem pneumatic ini sebenarnya kesudahan dia ataupun apa yang kita nak adalah kita sebenarnya ingin memacu ataupun menggerakkan actuator. Okey, semua benda ini daripada awal udara di okay, ditarik, disedut daripada persekitaran, dimampat dan seterusnya udara termampat dirawat, disediakan okey dan dikawal oleh valve. Sebenarnya adalah akhir sekali udara tersebut digunakan untuk menggerakkan penggerak. Jadi sebenarnya apa yang kita nak adalah kita ingin memacu, kita ingin menggerakkan penggerak menggunakan kuasa angin. Jadi actuator inilah yang melakukan kerja-kerja mekanikal yang kita perlukan, yang kita inginkan. Jadi actuator sebenarnya adalah output device, okay, alatan komponen output yang menukarkan tenaga yang dibekalkan, iaitu tenaga daripada angin termampat kepada kerja-kerja mekanikal yang kita perlukan. Untuk actuator penggerak kita boleh bahagikan kepada dua jenis mengikut ataupun berpandukan jenis pergerakannya, iaitu pergerakan garis lurus atau pergerakan linear, linear motion, dan juga boleh dikategorikan sebagai actuator rotary motion, gerakan berpusing, gerakan berputar. Untuk actuator jenis gerakan linear, gerakan garis lurus, kita bahagikan kepada dua, iaitu single acting cylinder, silinder satu tindakan dan juga silinder dua tindakan, double acting cylinder. Okey, untuk linear motion menghasilkan gerakan lurus, straight line. Untuk actuator jenis rotary terbahagi kepada tiga, iaitu rotary cylinder, rotary actuator dan juga air motor. Okey, menghasilkan gerakan berputar, berpusing. Okey, sekarang kita tengok untuk actuator jenis linear motion. Okey, lebih spesifik silinder, linear motion ni biasanya kita akan guna actuator jenis silinder lah. Jadi kita tengok binaan sebuah silinder pneumatic, binaan mereka bentuk dalaman, okay, bahagian dalaman sebuah silinder pneumatic. Jadi untuk bahagian ini adalah mustahak, adalah penting bagi pelajar untuk memahami, menghafal dan boleh melukis binaan silinder pneumatik dengan baik. Okay, selalu juga keluar soalan peperiksaan diminta pelajar melukis draw the pneumatic cylinder construction,
maksud construction, pelajar perlu lukis gambar rajah seperti inilah, binaan dalaman. Okey, seolah-olah kita boleh nampak bahagian dalaman sesebuah seni dinamatik. Jadi kena lukis dengan terperinci lah. Bila ada lukisan, wajib mesti disertakan dengan label. Okey, gambar rajah berlabel. Okey, kita perhatikan di sini ada beberapa bahagian yang membina seni dinamatik. Okey, ada end cap penutup, end cap pada kedua hujung silinder, penutup hadapan, penutup belakang. Pada penutup inilah ada airport. Okey, airport di mana udara masuk dan udara keluar pada port lah. Okey, bahagian rod yang panjang ini terpanggil piston rod dan yang berbentuk silinder yang lebih besar ini piston ataupun bahasa Melayu omboh. Dan tube ini terpanggil silinder barrel ataupun tube silinder ataupun dia punya casing lah, casing bekas dia. Jadi bahagian yang ataupun elemen komponen yang bergerak adalah piston dan juga piston rod. Piston rod keluar masuk daripada silinder, jadi bahagian yang kita boleh nampak sebenarnya yang keluar masuk adalah piston rod. Piston juga bergerak keluar masuk, bergerak ke kiri dan ke kanan secara lurus, tetapi pergerakannya kita tidak boleh nampak sebab berada dalam tube silinder ataupun berada dalam silinder barrel. Jadi bahagian piston, okay, piston bahagian dinding piston dan bahagian dalam silinder barrel ni sebenarnya ianya saling sliding antara satu sama lain. Okay, sliding antara satu sama lain. Okay, sebab itulah pada bahagian penyediaan compressed air kita memerlukan lubricator. Okay, kalau semua masih ingat, untuk service unit ada FLR, filter, regulator dan lubricator. Okay, lubricator tersebut diperlukan untuk menyediakan sedikit bahan pelincir. Bahan pelincir itu diperlukan untuk bahagian-bahagian yang seperti inilah, seperti ini, iaitu piston dan silinder yang saling bergeser di antara satu sama lain disebabkan piston bergerak, okay, ke kiri dan ke kanan di dalam tube silinder. Jadi apabila anda semua melukis gambar rajah, mestilah disertakan dengan label. Dan biasanya label ni kena ada semualah, kalau boleh kena labelkan semua supaya anda semua dapat markah benar. Jadi secara detailnya bahagian-bahagian sebuah silinder pneumatik, ada tube silinder ataupun silinder barrel, tempat di mana piston sliding bergelosor, diperbuat daripada keluli berkarbon, aluminium, tekanan tinggi dan juga stainless steel. End cap, okay, end cap, okay, bahagian ini menutup kedua hujung silinder lah. Dan pada cap ini terdapat port, okay, salur di mana angin keluar masuk, okay, untuk menolak piston. Okay, dan juga pada end cap ni juga ada pengkushionan. Cushioning nanti, untuk cushioning ni saya akan ajar kemudian selepas tajuk ini. Okay, bahan-bahan yang biasa digunakan untuk membina end cap, okay, besi tuang, cast iron, aluminium. Okay, sama ada digunakan besi tuang ataupun aluminium. Okay, aluminium lebih ringan dan high corrosion resistant, rintangan kaki san yang lebih tinggi untuk aluminium.
Okey, selain dinamatik juga mempunyai ataupun terbinanya ataupun di bahagian dalamnya, bahagian yang lebih mustahak adalah piston, ya. Piston ataupun omboh, bahasa Melayu dipanggil omboh. Bahagian yang menerima tekanan udara dan menggelosor di dalam tube silinder dan seterusnya memindahkan kuasa ke piston rod. Okey, piston diperbuat daripada besi tuang, aluminium dan keluli. Okey, bahagian yang seterusnya piston rod. Okey, piston rod tersambung pada piston dan piston inilah yang piston rod inilah yang akan memindahkan kuasa. Okey, memindahkan kuasa. Piston rod juga diperbuat daripada keluli berkarbon. Pada bahagian luar rod biasanya disalut dengan lapisan krom keras, okay, hard chrome plate untuk mengelakkan kekisan dan haus. Okey, disebabkan oleh friction atau kekeseran. Okey, stainless steel juga digunakan untuk membuat piston rod. Okey, ini saya tunjukkan lagi sekali cylinder construction. Jika soalan minta draw the cylinder construction, gambar rajah seperti inilah yang perlu anda lukis. Gambar rajah berlabel. Okey, gambar rajah berlabel. Walaupun tidak diminta labelkan, mesti ada label sebab ada markah untuk label. Okey, untuk silinder silinder pneumatic seperti mana yang saya beritahu tadi, ada dua jenis, iaitu single acting silinder dan juga double acting silinder. Untuk single acting silinder, kenapa single? Ada satu port. Port inilah udara daripada sumber masuk dan di port ini jugalah udara keluar, okey, keluar daripada silinder. Jadi apabila udara masuk dalam silinder, udara tersebut akan menolak piston, okey, dan piston akan bergerak ke arah kanan dan dari luar kita boleh nampak piston rod ke luar ataupun kita panggil piston rod extend. Apabila udara yang masuk ini kita stop, okay, kita berhentikan dia, maka spring, okay, spring di dalam ni akan menolak piston ke kanan, ke kiri. Ke kiri, jadi udara yang terisi sebelah sini tadi akan ditolak keluar dan keluar melalui port yang sama udara masuk tadi. Jadi piston rod dan piston akan kembali ke posisi asal seperti tadi disebabkan oleh tindakan spring. Okey, kita tengok penerangan saya tentang single acting cylinder. Apa yang anda dapat lihat di sini adalah single acting cylinder. Okey, single acting cylinder. Okey, kenapa kita panggil single acting cylinder ataupun cylinder satu tindakan? Sebab di sini kita boleh lihat hanya ada satu port, okay, hanya ada satu saluran udara, okay, satu single. Jadi apabila udara masuk pada port ini, piston rod akan keluar.
Okey, akan keluar. Fully extend. Okey, jadi piston rod ni extend disebabkan oleh tindakan udara yang masuk pada port ini. Okay, jadi semasa angin masuk dalam port ini, okay, angin sebenarnya akan masuk dalam silinder ni, dalam tube ini, dalam barrel ini, akan menolak piston ke kiri. Okay, dan piston rod akan fully extend. Okay, jadi daya daripada tekanan udara ini, okay, mestilah mengatasi daya spring. Daya spring, okay, sebab sebelah sini sebenarnya dia ada spring. Spring di sini piston, dan sebelah sini udara akan menolak piston. Jadi daya tolakan udara ini mestilah lebih besar berbanding daya spring, barulah piston rod boleh keluar. Okay. Jadi selagi ada udara di sini, selagi itulah piston rod kekal extend, kekal extend. Okay. Apabila udara di sini berhenti ataupun di okay, kita stop lah, kita stop bekalan udara sebelah sini, maka tiada lagi tekanan yang menolak piston, maka spring yang telah termampak tadi, yang telah dikompres, akan menolak kembali piston ke kanan. Okay, menolak kembali piston ke kanan, maka piston rod akan masuk balik ataupun fully retract. Jadi semasa spring menolak piston kembali ke kanan, udara yang terisi di dalam ini tadi akan ditolak keluar daripada silinder dan keluar melalui port inilah. Okay, keluar melalui port ini. Okay, jadi untuk single acting, kenapa kita panggil silinder ni sebagai silinder single acting, silinder satu tindakan, single acting silinder, sebab ada satu port udara dan tindakan udara hanya untuk mengeluarkan piston rod untuk extend. Untuk retract disebabkan oleh tindakan spring di dalam ni. Okay, keluar angin yang tolak, patah balik tindakan spring. Okay, di sini kita boleh tengok ini bukan port, ini sebenarnya exhaust lah, exhaust untuk apabila piston tertolak ke kiri. Okay, di dalam ni ada sebenarnya memang ada angin, ada angin, dan angin tadi akan dibuang melalui exhaust ni lah. Ini lubang exhaust. Okay, jadi kena ingat di sini bahawa untuk single acting ada satu port udara dan di dalam ni ada spring. Okay, ada spring. Okay, ini berbeza kalau kita nak bandingkan dengan double acting silinder. Okey, jadi apabila anda semua melukis simbol single acting silinder, dua benda yang perlu anda ingat yang berbeza berbanding double acting silinder adalah untuk single acting, okay, mesti lukis spring. Mesti lukis spring. Pelajar biasanya ada lupa lukis spring. Lukis spring dan single acting juga mesti hanya ada satu port angin sahaja. Okay, dua perkara ini yang perlu anda
tekankan yang perlu anda ingat. Okay, seterusnya kita tengok double acting cylinder. Cylinder dua tindakan. Dua merujuk kepada ada dua port, ada dua lubang angin. Angin keluar masuk dan sini pun angin keluar dan masuk. Jadi untuk double acting, okay, dua tindakan, maksudnya tindakan untuk piston keluar, tindakan untuk piston masuk oleh angin. Okay, dua-duanya oleh tindakan angin. Okay, berbanding single tadi. Untuk single, keluar saja tekanan angin, patah balik tolakan spring. Jadi, tengok di sini penerangan saya tentang double acting cylinder. Ini adalah double acting cylinder. Okay, double acting cylinder yang digunakan dalam lab lah, lab pneumatik. Okay. Okay, anda boleh lihat di sini binaannya, binaan luaran dia lah. Okay, kenapa ianya dipanggil double acting? Okay, sebab di sini dapat dilihat ada dua port. Okay, satu port dan di sini ada satu port lagi. Angin yang okay, akan masuk di sini dan menolak piston di bahagian dalam ni, dan piston rod akan keluar. Okey, keluar ataupun kita panggil extend. Okey, kalau keluar sepenuhnya kita panggil fully extend. Okey, semasa udara masuk pada port ini, pada port ini udara akan keluar. Udara yang dah memang ada dalam ni akan keluar pada port ini. Okey, jadi semasa piston rod ini keluar, semasa piston rod ini keluar, di mana angin masuk sebelah sini, jadi angin sebenarnya telah memenuhi ruang dalam ni. Okey, jadi sebaliknya apabila angin masuk pada port yang satu lagi pula, okay, udara akan memenuhi ruang sebelah sini dan menolak piston pada arah yang bertentangan daripada arah yang tadilah. Jadi piston rod akan patah balik. Okay, akan patah balik dan masuk sepenuhnya. Okay, fully retract. Fully retract. Okay, dan semasa pergerakan piston rod masuk balik dalam silinder, udara yang sebelah sini tadi akan ditolak keluar pada port ini. Okay, jadi semasa angin ditolak keluar pada silinder, angin tadi akan dibuang keluar daripada port ini. Jadi kenapakah ianya dipanggil double acting cylinder? Sebab ada dua port, angin masuk dan angin keluar, sini pun angin masuk dan angin keluar. Jadi piston ini extend dan juga retract disebabkan oleh tindakan angin, disebabkan oleh tindakan angin. Okey, dari segi binaannya di sini kita dapat lihatlah dia punya barrel ataupun tube. Okey, cap, end cap, penutup. Okey, penutup depan, penutup belakang.
Okay, piston kita tak dapat tengoklah sebab dia berada dalam silinder ni. Dan di sini kita dapat lihat piston rod yang keluar masuk. Okay, dan di hujung ni boleh lihat ada ulir ni, ada thread, ada berbenang di hujung cap belakang, dan di hujung cap di depan ni ada ulir benang, tujuan untuk mounting, untuk pegang silinder. Okey, ini ada lagi penerangan tentang single acting cylinder dan double acting cylinder untuk anda lebih faham lagi bagaimanakah udara bertindak di bahagian dalaman sebuah silinder pneumatic. It's represented by this ISO symbol, which indicates that the cylinder has one air inlet port and a return spring. When compressed air is supplied to the inlet port of the cylinder, it pushes against the piston. If the force generated by the pressure is greater than the force of the spring, the piston moves away from the inlet port, compressing the spring and extending the piston rod. When the pressure is released, the spring moves the piston back to its initial position, retracting the piston rod. The force of the spring, air pressure level, and piston area affect the work capacity of the cylinder. Single-acting cylinders perform work only in one direction, the extension of the cylinder. They are used in applications such as clamping or the ejection of workpieces. Untuk double-acting cylinder. In applications requiring work in both directions, the double-acting cylinder is used. This is a double-acting cylinder and its ISO symbol. Note that it has two inlet ports and does not contain a return spring. In a double-acting cylinder, the force exerted by the compressed air can be directed against either side of the piston. This allows work to be done on both the extend and return strokes. Note that the area occupied by the piston rod also reduces the force generated on the Okay, yang ini saya skip sebab saya dah terangkan tadi. Okay, cuma saya nak ulang di sini, apabila anda melukis simbol silinder. Okay, saya ulang, biasanya pelajar buat silap di sini. Untuk single acting, mesti lukis spring. Okay, simbol zigzag ini. Dan untuk single acting, ada satu pot sahaja, single, satu. Apabila melukis double acting cylinder, jangan pula dilukis spring. Okey, sebaliknya biar kosong macam ini saja, tetapi potnya mesti dua, double. Dua pot, dua tindakan. Okey, seterusnya saya nak ulang bagaimana kita nak sebut keadaan di mana piston keluar dan piston masuk. Okay, untuk piston keluar, okay, sebenarnya lebih tepat sebenarnya apa yang keluar adalah piston rod. Okay, tetapi dalam situasi yang umum, biasanya kita panggil silinder keluar, silinder masuk. Okay, silinder keluar, silinder masuk. Katalah silinder A keluar, silinder A B masuk. Sebenarnya yang masuk dan keluar bukan silinder tetapi piston rod. Tapi dalam keadaan sebenar, kita tak sebutlah piston rod, kita sebut silinder. Okay, untuk situasi keluar, okay, silinder keluar, kita panggil extend ataupun forward stroke ataupun advance. Simbol untuk situasi extend, positif, positif. Katalah kita ada dua silinder, silinder A dan silinder B. Kalau silinder A tengah keluar, simbolnya A positif. Kalau piston B, kalau silinder B tengah keluar, B positif. Okay, positif untuk
keluar untuk extend. Extend juga disebut forward stroke, juga disebut sebagai advance. Tapi yang paling biasa digunakan istilah extend lah untuk silinder keluar. Untuk silinder masuk, untuk keadaan situasi ini, piston rod berada di dalam silinder sepenuhnya ataupun silinder masuk, digunakan istilah retract atau return stroke ataupun end position. Okay, dan simbol yang mewakili situasi retract ini adalah tolak negatif. A negatif, B negatif. Daripada ketiga-tiga istilah ini, yang paling biasa digunakan adalah retract. Retract untuk silinder masuk, silinder keluar, silinder masuk. Okay, ingat eh. Tanda tolak untuk masuk, retract. Tanda positif, simbol positif untuk keluar, extend. Okay, saya rasa setakat ini sahaja untuk kuliah pada sesi ini. InsyaAllah kita akan sambung pada kelas online ataupun video yang berikutnya, sambungan bagi tajuk actuator ini, penggerak. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, untuk hari ini kita sambung pembelajaran tentang penggerak iaitu actuator. Kita sambung kuliah yang last hari itu. Saya refresh balik tentang actuator. Actuator ataupun penggerak adalah output device, okay, device peralatan, komponen akhirlah output that convert the energy provided by compressor, okay, yang menukarkan tenaga yang dibekalkan melalui sumber udara termampat into mechanical works. Okay, jadi penggerak ini sebenarnya penukar, okay, penukar tenaga yang dibekalkan oleh udara termampat kepada kerja-kerja mekanikal, kerja-kerja mekanikal yang kita perlu lakukanlah. Jadi ianya tugas-tugas mekanikal ini dilakukan oleh penggerak pneumatik. Kalau kita rujuk balik pneumatic block diagram ni, kedudukan actuator adalah pada blok yang terakhir iaitu output. Okay, ini adalah output. Okay, hasil kepada sistem pneumatic. Okay, last hari itu juga saya dah sentuh tentang actuator boleh dibahagikan kepada dua jenis utama iaitu linear actuator dan juga rotary actuator. Okay, dan juga saya dah sentuh tentang untuk linear ni terbahagi berdua iaitu single acting cylinder dan juga double acting cylinder. Okay, ini semua dah sentuh itu cylinder construction. Bahagian-bahagian, nama-nama bahagian yang membentuk silinder. Okay, bahan-bahan yang dijadikan untuk dijadikan silinder pneumatik, bahan-bahan yang digunakan dan nama-nama bahagian. Okay, saya juga dah terangkan dengan terperinci, simbol single acting cylinder,
saya tunjukkan komponen sebenar silinder, single acting silinder dan juga double acting silinder, bagaimanakah mekanisme di dalam silinder ini, pergerakan udara keluar masuk, okay, yang membolehkan piston extend, piston retract, okay, dan juga saya dah tunjukkan bagaimana cara untuk melukis simbol silinder. Dan juga tata tanda, okay, tata tanda bagi silinder extend dan juga silinder retract. Extend simbol positif, retract simbol negatif. Nak tunjuk beberapa jenis silinder yang saya ada. Okay, ini adalah double acting silinder. Double acting silinder ada dua port. Okey, di hujung ni kita nampak dia ada bermenang, ada thread untuk tujuan mounting. Okey, double acting silinder. Yang ini single acting cylinder, ada satu sahaja lubang udara airport, piston extend disebabkan oleh tolakan angin, dan piston retract disebabkan oleh tolakan spring. Yang ini kita panggil rodless, rodless silinder tanpa rod. Okay, bahagian ini yang akan slide lah. Apabila angin masuk sebelah sini, penggerak ini akan slide. Okay, dan apabila angin masuk pada port yang satu lagi ni, slat unit ini akan bergerak pada arah yang bertentangan. Yang ini pula twin rod silinder. Rod ni ada dua. Tapi kaedah mekanisme bagaimana ianya bergerak, berfungsi masih sama dengan double acting cylinder lah. Ada dua port. Angin masuk sebelah sini menolak piston untuk extend. Dan angin masuk sebelah sini untuk menolak piston masuk balik ke silinder retract. Okay, yang ini silinder berongga, silinder berongga yang mana ianya berfungsi seperti vacuum. Okay, seperti vacuum. Okay, apabila kita sambung pada suction cup ini, okay, bila kita sambung suction cup ini, dia boleh menyedut barang lah, boleh menyedut komponen. Okay, ini ya, silinder berongga, silinder berongga. Okay, yang ni bracket. Bracket tujuannya untuk mounting silinder lah, untuk mounting silinder. Sebagai contoh, silinder ini kita nak pegang dia.
Okay, ini tujuan trik tadi lah, fungsi trik tadi untuk kita boleh ikat dia, kita boleh mounting dia. Okay, jadi silinder tadi di mount, okey, dipegang, diikat pada bracket ini. Dan juga kita dapat lihat di sini pada hujung cap belakang ini ada lubang. Okay, ini pun sebenarnya untuk tujuan mounting. Okey, apabila kita pegang di belakang ini, sebenarnya pneumatic silinder ini juga boleh rotate. Boleh rotate. Okey, kalau kita pegang belakang pada bahagian lubang ni, dia boleh rotate. Mungkin semasa piston ni extend dan juga retract, pada masa sama ianya perlu berpusing. Okay, jadi ini tujuan lubang ni belakang lah. Jadi untuk hari ini saya akan sambung untuk rotary actuator, penggerak jenis berputar. Okay, jenis yang pertama jenis rack and pinion. Jenis rotary actuator yang pertama jenis rack and pinion. Jenis yang kedua vane or ram, okay, dipanggil vane ataupun juga dipanggil ram. Dan actuator rotary yang ketiga adalah air motor. Okay, untuk jenis yang pertama rack and pinion, kita boleh lihat dulu video penerangan tentang rotary actuator jenis ini. Video yang telah saya sediakan ini boleh tonton. Cylinders convert pneumatic energy into mechanical energy. So far, you've seen how this produces linear motion. Here, the linear motion is converted into rotary motion through a gear train. As the piston rod moves, the rack on the end of the piston rod turns a gear producing rotary motion. As the piston moves left and right, the gear rotates in the opposite direction. This machine uses a rotary cylinder to convert pneumatic energy into a powerful force for a stamping operation. Okey, jadi daripada video tadi, okay, kita boleh lihat bagaimana linear motion, gerakan linear boleh ditukarkan. Boleh ditukarkan menjadi rotary motion. Okey, melalui sistem gear train. Sebenarnya compressed air daripada sumber masih lagi menggerakkan double acting cylinder, tetapi double acting cylinder tadi disambung kepada gear, okay, di mesh, okay, di engage pada gear melalui rack. Okay, masih lagi compressed air digunakan untuk menggerakkan piston di dalam silinder ke kiri dan ke kanan. Apabila piston rod bergerak ke kiri dan ke kanan, okay, pada hujung piston rod ini terdapat rack. Okay, ini kita panggil rack. Okay, rack juga akan bergerak ke kiri dan ke kanan. Rack ini akan mesh, engage, okay, akan masuk giginya pada gigi gear, okay, ataupun dalam sistem ini kita panggil
pinion, okay, pinion. Sebab tu namanya rack and pinion. Yang ini rack, yang ini pinion. Jadi apabila rack ini bergerak ke kiri dan ke kanan, maka disebabkan oleh gear ini bersentuh pada gigi rack, maka gear akan berputar ikut jam dan juga lawan jam. Maka terhasillah gerakan rotation, gerakan berputar. Okey, kalau kita lihat balik di sini, double acting cylinder, ada dua port. Port di mana lubang angin masuk dan lubang angin keluar. Semasa piston rod bergerak ke kanan, udara masuk pada port ini dan pada port ini udara keluar. Apabila udara masuk sebelah sini pula tersumber, piston rod bergerak ke kiri dan port sebelah sini udara keluar. Jadi untuk dua port ini, bukan kata satu port ini udara masuk sepanjang masa dan juga sebelah sini udara keluar sepanjang masa. Okey, dua port ini udara masuk dan udara juga keluar. Port ini pun udara masuk, udara keluar bergantung pada pergerakan piston ke kiri atau ke kanan. Okay, dan tadi ditunjuk contoh aplikasi sistem rack and pinion. Contohnya dalam mesin ini, sebenarnya udara bersumber digunakan untuk menggerakkan rotary cylinder. Okay, rotary cylinder. Dan rotary cylinder ini convert, okay, convert pneumatic energy, okay, kepada linear, okay, linear cylinder untuk operasi stamping, untuk operasi cetakan, cetakan. Okay, daripada rotary convert kepada linear, okay, dan itu juga sebaliknya daripada linear boleh convert ke rotary menggunakan actuator jenis rack and pinion. Seterusnya kita tengok rotary actuator yang kedua, jenis yang kedua, vane or ram actuator. Okay, kita tengok video yang saya sediakan ini. Another design is the rotating vane cylinder. In it, compressed air directly produces the rotation. It functions in the same way as a double-acting cylinder, in that it has fixed stops at both ends of the stroke and performs work in both directions. In this type of cylinder, the angle of rotation is adjustable. Rotary cylinders can be used in a number of applications. In this example, it's moving parts from a test station to a conveyor belt. Another use is for parts orientation. Here, a rotary vane cylinder is used to turn parts over for machining on the opposite side. Okay, daripada video tadi, kita dapati bahawa untuk vane actuator ni berbeza berbanding rack and pinion actuator. Di mana untuk vane actuator, kita dapati bahawa compressed air, okay, digunakan secara terus untuk menghasilkan gerakan putaran. Okay, compressed air directly produce rotation. Okay, sebenarnya untuk vane actuator ni, cara dia berfungsi ataupun mekanisme pergerakan udara di dalam actuator sama seperti double acting cylinder. Okay, double acting cylinder. Okay, di mana ada dua port, tetapi pergerakan gerakan actuatornya ataupun gerakan vane, okay, vane atau ram di dalam ni tidaklah seperti pergerakan piston. Pergerakan piston dalam bentuk garis lurus ke kiri ke kanan, tetapi untuk vane, vane ini akan bergerak ataupun
ianya berputar tetapi pada suatu limit. Pada suatu limit, dalam kes ni kita dapati bahawa V ni berputar 180 darjah. Okay, dia punya limit. Seperti juga double acting cylinder, pergerakan extend dan juga retract untuk silinder juga ada limit. Okay, di mana limitnya ataupun stroke ni adalah pada setiap ujung penutup lah, penutup end cap. Itu dia punya limit bagi pergerakan. Untuk vane actuator, dia punya pergerakannya adalah pada hujung sini dan pada hujung yang satu lagi, dan kita dapati bahawa dia punya rotationnya terbatas kepada 180 darjah. Okey, daripada video tadi juga diberikan satu contoh aplikasi vane actuator. Okey, rotary silinder digunakan untuk mengalihkan mengalihkan komponen ke dalam sesebuah industri, dalam sesebuah line. Okey, kalau kes ni dia mengalihkan part ini, komponen ini daripada satu lokasi ke suatu lokasi lain, daripada test station to conveyor belt. Penggerak berputar rotary actuator yang seterusnya, air motor. Kita tengok video penerangan tentang air motor ini. Rotary motion can also be accomplished through other designs. One design, the rotating vane motor, is capable of producing continuous rotation. This pneumatic screwdriver can reach speeds between 3,000 and 8,000 RPM. The vane motor works by means of a rotor located off-center in a cylindrical chamber. Movable vanes located in rotor slots are forced outward against the chamber walls, sealing the individual chambers. Air enters the smallest chamber, turning the rotor as it expands with the increase in chamber size. The air is then exhausted when the chamber reaches its maximum size. Rotating vane cylinders are available in right, left, or switchable rotating versions. At this workstation, two vane motors are used to drive pneumatic screwdrivers for the assembly of electric motors. One advantage of pneumatic motors is that they can be used for applications in which a maximum torque should not be exceeded. Daripada video tadi, kita dapati bahawa bagaimana air motor ini berfungsi hampir samalah dengan vane actuator tadi. Untuk air motor juga, kalau kita tengok binaan di dalamannya juga terdapat vane ataupun bilah yang berputar. Tetapi untuk air motor, pergerakan setiap vane ini tiada limit. Tiada limit, dia boleh berpusing tanpa batasan lah. Jadi kita boleh lihatlah bagaimana actuator ini bertindak sebagai motor, sebab pusingan vane-nya adalah secara berterusan. Dan kalau kita perhatikan di sini, cara ianya berfungsi ataupun pergerakan dalaman bagi air motor ini sama seperti vane compressor. Jadi untuk kita faham mekanisme pergerakan udara, pergerakan vane dan juga bagaimanakah binaan air motor, sebenarnya hampir sama dengan vane ataupun ram compressor. Jadi vane motor ini ataupun air motor ini digunakan dalam industri untuk memacu pneumatic screwdriver. Okay, boleh bertindak sebagai screwdriver untuk membuka dan mengedakkan skru, okay, dalam sesebuah
kilang untuk pemasangan komponen-komponen yang terlibat. Okay, dalam kes tadi kita tengok pneumatic screwdriver ni digunakan untuk memasang motor elektrik. Okay, habis tentang actuator, linear actuator dan juga rotary actuator. Seterusnya kita tengok size of cylinder. Size of cylinder. Sebenarnya untuk bahagian ini kita masuk sedikit pengiraan. Okay, pengiraan, calculation tentang bagaimana kita nak menentukan size cylinder. Size cylinder bergantung kepada daya yang dihasilkan ataupun daya yang diperlukan oleh silinder, dan juga bergantung juga kepada pressure of compressed air. Okay, jadi untuk bahagian ini pengiraan kita tertumpu pada silinder, tertumpu kepada penggerak jenis silinder. Okay, the rod will extend and retract with a certain force. Okay, rod akan keluar masuk dengan daya yang tertentulah. Okay, which is based on the diameter of the cylinder. Okay, yang bergantung kepada diameter cylinder and the pressure of the compressed air. Okay, bergantung kepada diameter cylinder dan tekanan udara termapat. Okey, jadi size. Okey, size ni sebenarnya merujuk kepada diameter ni lah. Okey, diameter ni, di mana diameter ni, daripada diameter kita boleh tentukan luas piston. Okey, luas piston daripada formula pi d square over 4. Okey, daripada formula ataupun daripada hubungan di antara pressure, force dan juga area. Okey, yang ni saya dah sentuh sebelum ni di awal-awal kuliah dulu saya dah sentuh. Jadi kenapakah saya sentuh bahagian ini? Sebab nak masuk bahagian inilah, bahagian pergerakan ini. Pressure P. Okey, P pressure. Okey, pressure ni merujuk pada pressure of compressed air. Force. Okey, force okay, merujuk pada tadi yang certain force tadi. Force yang dihasilkan oleh silinder apabila silinder tadi keluar dan masuk, okay, extend and retract. Dan A, okay, A inilah yang merujuk pada size. Okay, A, area, luas kerata rentas piston. Okay, jadi daripada formula ini kita boleh tukar bentuknya kepada force equal to pressure times area. Okay, F equal to PA. Okay, ini ini adalah formula formula bagaimana kita nak tentukan force. Okay, force exerted by cylinder. Force yang dihasilkan pada cylinder. FE. Okay, exerted force. Untuk formula ini tidak sama, tidak sama untuk single acting cylinder dan juga double acting cylinder. Untuk single acting cylinder, formulanya hanya ada untuk extend saja. Okay, extend saja. Okay, di mana Fe exerted force equal to pi d square over 4. Okay, capital D, D besar, times Pg, gauge pressure, minus Fs, spring force. Manakala untuk double acting cylinder, cylinder dua tindakan, formulanya ada untuk dua-dua, piston extend dan juga piston retract. Untuk extend, exerted force equal to pi d square over 4 times, okay, multiple by gauge pressure. Okay, manakala untuk exerted force bagi retract, bagi double acting cylinder, pi over 4 times okay, D square minus D square times gauge pressure PG.
Jadi di sini kenapa untuk single acting cylinder hanya ada satu formula untuk extend saja. Untuk retract tiada formula. Sebaliknya untuk double acting cylinder, extend dan retract dua-dua ada formula untuk exerted force. Okay, ini disebabkan untuk single acting cylinder tindakan angin atau pertolakan angin hanya untuk piston extend. Untuk piston extend. Sebaliknya untuk piston retract, piston retract disebabkan oleh tolakan spring. Okay, sebaliknya untuk double acting cylinder, piston extend, piston retract, dua-duanya disebabkan oleh tindakan angin. Okay, sebab tu untuk single acting cylinder hanya ada satu formula. Jadi FS ini merujuk kepada spring force. Spring force. Jadi exerted force sebenarnya adalah hasil tolak. Okay, force yang disebabkan oleh ataupun daya yang disebabkan oleh compressed air pressure. Okay, dan perlu di minus, okay, ditolak dengan daya spring. Okay, sebab pressure yang dihasilkan oleh compressed air perlu mengatasi daya tolakan spring. Okay, jadi hasil tolak dua daya ini barulah kita dapatkan dia punya exerted force ataupun net force, daya bersih. Daya angin mesti menolak daya spring. Itulah daya bersih, net force ataupun exerted force. Untuk untuk double acting, kenapa formula untuk extend dan retract tidak sama? Okay, tidak sama. Untuk extend, exerted force pi d square over 4. Okay, sebaliknya untuk retract, sebutan d ni perlu d minus dengan ditolak dengan d kecil. Jadi apakah maksud ataupun apakah yang diwakili oleh d besar dan d kecil ini? Okay. Fe untuk exerted force, Fs untuk spring force, Pg untuk gauge pressure. Okay. Capital D, D besar. Okay, D besar untuk diameter piston, piston diameter. Dan D kecil, diameter piston rod. Jadi kalau kita bayangkan, semasa piston extend, compressed air akan menolak keseluruhan luas piston untuk piston extend. Sebaliknya, untuk piston retract, piston masuk balik ke dalam silinder, compressed air akan menolak keluas atau keluas permukaan yang terkena ataupun yang dikenakan tekanan oleh compressed air. Okay, bukanlah keseluruhan luas keseluruhan luas piston, tetapi luasnya berkurangan. Okay, sebab ada piston rod. Sebab tu di sini ada d square minus d square. Okay, d besar kuasa 2 tolak d kecil kuasa 2. Sebab luas keratan retas piston perlu ditolak dengan luas piston rod untuk retract. Okey, saya akan tunjuk satu contoh pengiraan tentang exerted force apabila diberi nilai-nilai yang lain lah. Okay, ataupun dalam topik ini mungkin juga diberikan situasi di mana exerted force kita tahu, gauge pressure kita tahu, okay, dan juga nilai-nilai lain juga diberi. Diminta kita tentukan size silinder. Okay, jadi apa yang kita perlu tentukan adalah
AA area ataupun pi D square over 4 A area. Area ataupun luas keratan rentas piston, di mana luas keratan rentas piston merujuk pada size of cylinder. Tunjukkan satu contoh pengiraan berkaitan tentang size of pneumatic cylinder. Sambil contoh untuk double acting cylinder ya. Okey, ni double acting cylinder. Okey. Retract, extend. Di sini boleh tengok dia punya airport, okay, lubang udara. Mula-mula lukis dulu simbol double acting cylinder. Okey, macam tu je. Jadi garis ini mewakili piston dan garis yang ini mewakili piston rod. Okey, lukis dua airport sebab double acting. Okey, katalah diberi diameter piston dibesar 94 mm, dikecil diberi 16 mm, manakala PG gauge pressure tekanan udara daripada sumber 45 megapascal. Tentukan FE, exerted force, daya yang dihasilkan pada silinder. Okay, FE, exerted force untuk extend dan FE untuk retract. Okay, sebab tidak sama FE exerted force untuk extend dan juga exerted force untuk retract tidak sama. Okey, kita tengok balik formula yang saya berikan tadi untuk double acting cylinder untuk extend. FE sama dengan pi d square over 4 times PG. Dan untuk retract, FE sama dengan pi over 4 times d square minus d square p g. Okay, jadi kita kira dulu untuk FE bagi extend piston extend. Okay, kita gunakan formula yang ini. FE sama dengan pi D, D besar 94 mili, tukar kepada meter, 10 negatif 3 kos 2 bahagi 4, darab PG 45 mega. Okay, mega 10 kuasa 6. Okay, tekan-tekan kalkulator. Kita akan dapat sepatutnya 312.3 kilo
Newton. Okay, yang kedua kita kira exerted force untuk retract, okay, piston retract. Kita gunakan formula yang ini. Fe sama dengan pi 4 okay, D besar 94 kali 10 negatif 3 kuasa 2, ini kita kurung satu lagi, minus D kecil 16 kali 10 negatif 3 kuasa 2 darab gauge pressure 45 kali 10 kuasa 6. Ok, tekan tegang kalkulator, kita dapati bahawa Fe untuk retraction adalah 303.2 kilo newton. Jadi kita dapati bahawa exerted force ataupun daya yang dihasilkan pada silinder tidak sama untuk piston extension dan juga piston retraction, di mana untuk extension nilai F nya lebih besar berbanding exerted force untuk retract. Okay, jadi kenapa ada minus di sini? Kenapa ada minus di sini? Okay, jadi kalau kita tengok balik pneumatic silinder, silinder double acting ini, semasa piston extend, okay, iaitu udara masuk sebelah port ini dan udara tadi masuk ke ruang silinder dan menolak piston. Jadi luas permukaan yang ditolak oleh angin adalah luas piston itu sendiri lah, luas bulatan. Okay, piston berbentuk bulatan. Okay, ini untuk gerakan ke kanan, piston keluar. Okay, jadi luas inilah pi d square over 4 untuk extension, untuk extend. Okay, sebaliknya untuk retract, piston bergerak ke kiri, maksudnya udara masuk sebelah port ini, masuk sebelah port ini dan menolak piston pada sebelah yang satu lagi. Jadi luas di mana udara okay, menolak piston telah berkurang, okay, sebab kita tak ambil kira luas piston rod. Okay, ini piston rod. Jadi udara yang menolak piston untuk bergerak ke kiri hanya kena pada ruangan yang ini sahaja, ruang yang belorek sahaja. Jadi luas permukaan belorek adalah luas keseluruhan piston tolak luas piston rod. Okay, sebab tu kita ada D kuasa 2 tolak, okay, D besar kuasa 2 tolak D kecil kuasa 2. Seterusnya kita lihat cushioning, actuator cushion, apakah yang dimaksudkan dengan pengkushionan bagi actuator. Pengkushionan adalah salah satu cara, salah satu cara kaedah bagaimana impact dalaman semasa piston
berada pada hujung lejang, okay, pada end stroke, pada hujung lejang berlaku impact, okay, pelanggaran di antara piston dan juga end cap. Jadi pengkusyenan digunakan untuk reduce, okay, untuk mengurangkan impact inilah, okay, pelanggaran di antara piston dan juga end cap. Untuk mendapatkan gambaran tentang pengkusyenan ini, boleh lihat video ini. Applications where the full speed is not desirable at the end of the cylinder travel. These applications require a cylinder with adjustable end position cushioning. This feature slows piston travel at the end of its stroke. End position cushioning is accomplished by restricting the flow of exhaust air during the end of the stroke. This results in the air being compressed in the cylinder and opposing the movement of the piston. Okay, daripada video tentang pengkusyenan tadi, kita dapati bahawa bagaimana pengkusyenan dilakukan adalah dengan membuat satu laluan, laluan udara yang menghubungkan di antara ruang silinder dan port, okay, dan port angin. Jadi semasa udara keluar daripada piston, semasa udara keluar pada silinder, udara tersebut ataupun flow rate, okay, kadar aliran udara tersebut boleh dikawal dengan menggunakan adjustable screw, adjustable screw. Jadi flownya boleh dikawal, maka pergerakan piston dapat diperlahankan, okay, sebaik sebelum piston tersebut melanggar end cap. Jadi adalah perlu untuk memperlahankan silinder ataupun lebih tepat lagi memperlahankan piston sebaik sebelum ianya mencapai ataupun mencicah ataupun sebelum ianya menyentuh end cap. Kaedah pengkusyenan ini adalah salah satu cara untuk mengelakkan berlakunya kerosakan yang teruklah pada pneumatic actuator. Terdapat dua jenis kaedah pengkusyenan, iaitu jenis udara seperti mana yang ditunjukkan dalam video tadi, dan juga jenis getah. Okay, getah ni dirapit pada piston lah, dilapik pada piston supaya impact tadi dapat dikurangkan. Jadi kenapa pengkusyenan ini diperlukan dalam sebuah actuator? Ada tiga sebab utama, iaitu yang pertama untuk menyerap, okay, absorb shock, okay, untuk menyerap kejutan kesan daripada impact bila piston tadi berhenti dengan tiba-tiba. Yang kedua, to reduce noise, okay, untuk mengurangkan kesan bunyi, sebab apabila berlaku pelanggaran yang kuat di antara piston dan juga end cap, terhasil bunyi yang bising lah. Jadi dengan memperlahankan pergerakan piston sebelum impact tersebut, maka bunyi tadi dapat dikurangkan. Dan alasan ketiga untuk pengkusyenan adalah sebagai pelindung, pengkusyenan sebagai pelindung terhadap komponen-komponen dalaman seperti piston dan juga rod daripada mengalami kerosakan yang lebih cepat. Lihat perbezaan di antara silinder yang mempunyai cushioning dan silinder yang tidak mempunyai cushioning.
Untuk yang ni, silinder ni tak ada sistem cushioning. Kita boleh lihat semasa piston berada pada hujung stroke. Okay, semasa piston menyentuh end cap, okay, sentuhan tersebut memberikan impak yang kuat. Okay, boleh dengar pada bunyinya dan kita nampak pergerakan piston juga tidak perlahan semasa hujung lejang ataupun semasa piston menyentuh ataupun melanggar end cap. Dan juga kita boleh dengar bunyi hentaman tersebutlah. Bunyi ini boleh menyebabkan kebisingan. Berbeza berbanding silinder yang ini, silinder yang ini mempunyai cushioning. Kita nampak di sini ada skru pelaras untuk mengubah-ubah dia punya tahap pengkusyenan dengan mengawal saiz aliran udara. Okay, kita nampak apabila piston mendekati end cap, pergerakannya diperlahankan dan bunyi daripada sentuhan di antara piston dan juga end cap juga diperlahankan.